Lukas bab 9. Yesus memanggil muridnya yang 12 itu, lalu memberi mereka kuasa dan perintah untuk mengusir segala roh iblis dan menyembuhkan berbagai-bagai penyakit. Dia mengutus mereka untuk mengkabarkan kerajaan Allah dan menyembuhkan orang sakit. Yesus berkata kepada mereka, "Jangan kamu bawa apa jua pun dalam perjalananmu, baik tongkat, baik beg, baik makanan, baik wang mahupun 2 helai pakaian. Di rumah mana-mana pun kamu disambut, menetaplah di situ sehingga kamu beredar dari bandar itu. Di mana-mana kamu tidak disambut, tinggalkan bandar itu dan kebaskanlah debu daripada kakimu, sebagai kesaksian terhadap mereka." Mereka pun berangkat lalu pergi dari kampung ke kampung untuk menyampaikan Injil dan menyembuhkan orang di mana-mana sahaja. Herodes, raja wilayah, mendengar segala perkara yang berlaku. Dia keliru karena ada yang mengatakan bahwa Yohanes telah dibangkitkan daripada kematian. Ada yang berkata bahwa Elia telah muncul. Ada juga yang berkata bahwa salah seorang nabi pada zaman dahulu telah hidup kembali. Herodes berkata, Yohanes itu telah kupancung kepalanya, tetapi siapakah orang ini? Banyak perkara tentangnya telah aku dengar. Oleh yang demikian, dia mencari jalan untuk menemui Yesus. Setelah rasul-rasul itu kembali, mereka menceritakan kepada Yesus segala perkara yang telah dilakukan mereka. Yesus membawa mereka ke sebuah bandar yang bernama Betsaida. Tetapi orang ramai mendapat tahu akan hal itu, lalu mengikutnya. Yesus menyambut mereka dan mengkabarkan kerajaan Allah kepada mereka, serta menyembuhkan orang yang memerlukan penyembuhan. Menjelang senja, 12 murid itu datang kepada Yesus. Mereka berkata, "Suruhlah orang ramai ini pulang, supaya mereka dapat pergi ke desa dan daerah di sekitar untuk mencari makanan dan penginapan, karena tempat ini terpencil." Yesus berkata kepada mereka, "Kamulah memberi mereka makanan." Murid-murid itu berkata lagi, "Kami hanya ada 5 buku roti dan 2 ekor ikan, melainkan kami pergi membeli makanan untuk orang ramai ini." Terdapat kira-kira 5.000 orang lelaki di situ. Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Suruh mereka duduk berkelompok-kelompok, kira-kira 50 orang sekelompok." Murid-murid itu melakukan suruhan Yesus dan semua orang pun duduk. Setelah mengambil 5 buku roti dan 2 ekor ikan itu, dia menengadah ke langit dan mengucap syukur atas makanan itu. Kemudian dia memecah-mecahkan roti itu dan menghulurkannya kepada murid-muridnya untuk diberikan kepada orang ramai. Mereka semuanya makan sehingga kenyang. Para muridnya mengumpulkan lebihan makanan sebanyak 12 bakul. Pada suatu hari, semasa Yesus berdoa bersendirian, murid-muridnya datang kepadanya. Yesus bertanya kepada mereka, "Mengikut orang ramai, siapakah aku?" Mereka menjawab, Ada yang berkata Yohanes Pembaptis, ada yang berkata Elia, ada pula yang berkata salah seorang nabi telah hidup semula. Yesus bertanya kepada mereka. "Apa kata kamu? Siapakah aku pula?" Petrus menjawab, "Kristus daripada Allah." Dengan tegasnya Yesus melarang mereka memberitahu hal ini kepada sesiapapun. Dan menambah, "Anak manusia harus banyak menanggung kesengsaraan serta ditolak oleh para pemimpin masyarakat, ketua imam, dan ahli Taurat. Dia akan dibunuh, tetapi 3 hari kemudian dia akan dibangkitkan semula." Yesus berkata kepada semua, "Jika seseorang hendak mengikutku, dia harus menyangkal dirinya, memikul salib setiap hari, dan mengikutku. Sesiapa yang mahu memelihara nyawanya akan kehilangannya. Tetapi sesiapa yang mengorbankan nyawanya karena aku akan memeliharanya. Apakah untungnya kepada seseorang jika dia memiliki seluruh dunia, tetapi dirinya sendiri kehilangan atau kerugian? Jika sesiapa malu mengakui aku dan ajaranku, Anak Manusia juga malu mengakui dia tatkala dia datang kelak dengan kemuliaannya sendiri, dan dengan kemuliaan Bapanya serta segala malaikat suci. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, ada beberapa orang di sini yang tidak akan menemui maut sebelum melihat kerajaan Allah." Kira-kira 8 hari setelah Yesus mengatakan perkara tersebut, dia membawa Petrus, Yohanes, dan Yakobus
menaiki bukit untuk berdoa. Semasa Yesus berdoa, wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Tiba-tiba dua orang, Musa dan Elia, muncul dan bercakap dengan dia. Mereka kelihatan bersinar-sinar dengan kemuliaan dan mereka bercakap dengan Yesus tentang kematiannya yang akan ditunaikan di Yerusalem. Petrus dan teman-temannya tidur lena, tetapi setelah terjaga, mereka melihat kemuliaan Yesus serta kedua-dua orang yang berdiri bersamanya. Apabila kedua-dua orang itu hendak meninggalkan Yesus, Petrus berkata kepadanya, Tuan, baik sekali kami ada di sini. Biarlah kami dirikan 3 buah kemah, 1 untuk engkau, 1 untuk Musa, dan 1 lagi untuk Elia. Dia tidak tahu apa yang dikatakannya. Ketika Petrus berkata demikian, suatu awan meliputi mereka dan mereka ketakutan. Lalu kedengaran suara dari dalam awan itu mengatakan, Inilah anakku yang kupilih. Dengarlah kata-katanya. Setelah suara itu berhenti, Yesus kelihatan seorang sahaja. Murid-murid itu berdiam diri dan tidak menceritakan kepada sesiapa jua apa yang telah disaksikan oleh mereka itu. Pada keesokan harinya, mereka turun dari bukit itu dan orang ramai bertemu dengan Yesus. Seorang antaranya berseru, Guru, tolonglah anakku, karena dia anak tunggalku. Dia dirasuk sesuatu roh, lalu tiba-tiba dia berteriak dan tersentak-sentak sehingga mulutnya berbuih-buih. Roh itu mencederahkannya dan tidak mahu melepaskannya. Aku telah memohon murid-muridmu supaya menghalau roh itu, tetapi mereka tidak dapat melakukannya. Yesus menjawab, Hai angkatan yang tidak percaya dan sesat ini, berapa lama lagi ke aku mesti ada bersamamu dan bersabar denganmu? Bawa anakmu itu kemari. Semasa dia datang, roh jahat itu mencampakkannya ke tanah, lalu membuatnya tersentak-sentak. Tetapi Yesus memarahi roh jahat itu, lalu menyembuhkan budak itu dan menyerahkannya kepada bapaknya. Semua orang tercengang menyaksikan keagungan Allah. Sementara semua orang masih heran akan segala yang dibuat oleh Yesus, dia berkata kepada murid-muridnya, Jangan lupa akan apa yang aku katakan kepadamu ini. Anak manusia akan diserahkan ke tangan manusia. Mereka tidak mengetahui maksud kata-kata itu karena tersembunyi daripada mereka supaya mereka tidak memahaminya. Mereka takut pula bertanya kepada Yesus tentang perkara itu. Mereka bertengkar sesama sendiri tentang siapa antara mereka yang terbesar. Yesus mengetahui apa yang difikirkan mereka. Dia memanggil seorang kanak-kanak dan menyuruhnya berdiri di sisinya. Yesus berkata, Sesiapa yang menyambut kanak-kanak ini karena namaku, menyambutku. Sesiapa yang menyambutku, menyambut dia yang mengutusku. Sebabnya yang terkecil antara kamu semua ialah yang terbesar. Yohanes berkata, Tuhan, kami telah melihat seorang yang menghalau roh-roh iblis dengan menggunakan namamu, dan kami melarang dia karena dia tidak termasuk dalam golongan kami. Yesus berkata kepadanya, Janganlah kamu larang dia. Orang yang tidak melawan kamu berpihak kepada kamu. Tatkala waktunya sudah dekat untuk Yesus diangkat ke surga, dia menetapkan hatinya untuk menuju ke Yerusalem. Dia menyuruh beberapa utusan mendahuluinya. Mereka pun masuk ke sebuah kampung orang Samaria untuk menyediakan tempat persinggahan bagi Yesus. Tetapi orang Samaria tidak menerima Yesus karena dia sedang menuju ke Yerusalem. Ketika Yakobus dan Yohanes, murid-murid Yesus melihat perkara ini, mereka berkata, Tuhan, adakah Tuhan mahu kami menyuruhkan api turun dari langit untuk membinasakan orang Samaria ini? Yesus berpaling dan memarahi mereka. Lalu mereka pergi ke sebuah kampung yang lain. Ketika mereka dalam perjalanan, seorang berkata kepada Yesus, Aku sanggup mengikutmu kemana-mana sahaja. Yesus berkata kepadanya, Musang ada lubangnya, dan burung di udara ada sarangnya, tetapi anak manusia tidak ada tempat untuk meletakkan kepalanya. Lalu dia berkata kepada seorang yang lain, Ikutlah aku. Tetapi dia menjawab, Tuhan, izinkanlah aku pulang dahulu untuk menguburkan jenazah Bapakku. Yesus berkata kepadanya, Biarlah orang mati menguburkan orang mati mereka, tetapi engkau pergilah mengkabarkan kerajaan Allah.
Seorang lain pula berkata, Aku hendak mengikut Tuan, tetapi biarlah aku pergi mengucapkan selamat tinggal kepada kaum keluargaku terlebih dahulu. Yesus berkata kepadanya, Tiada seorang pun yang mula membajak dan asyik menoleh ke belakang layak bagi kerajaan Allah. Lukas bab 10. Setelah itu, Tuhan memilih 70 orang pengikut lain dan menyuruh mereka pergi berdua-dua mendahuluinya ke setiap bandar dan tempat yang akan dikunjunginya. Dia berkata kepada mereka, Tuaian banyak sekali, tetapi penuai hanya segelintir. Berdoalah dengan bersungguh-sungguh kepada Tuhan yang empunya tuaian itu supaya menghantar pekerja untuk menuai. Pergilah, dengarlah, aku mengutus kamu seperti anak domba ke tengah-tengah serigala. Janganlah bawa dompet atau beg atau kasut, dan jangan berhenti di jalan untuk bersalam dengan sesiapapun. Apabila kamu masuk ke sesebuah rumah, kamu hendaklah terlebih dahulu mengucapkan, Sejahteralah seisi rumah ini. Jika orang yang tinggal di rumah itu layak menerima sejahtera, salammu akan tetap padanya. Jika tidak, biarlah salammu itu kembali kepadamu. Tinggallah di rumah yang sama, makan dan minumlah apa sahaja yang dihidangkan, karena seorang pekerja layak mendapat upah. Jangan berpindah dari rumah ke rumah. Apabila kamu pergi ke sesebuah bandar dan kamu disambut, makanlah apa sahaja yang dihidangkan. Sembuhkan orang sakit yang ada di situ dan berkata kepada mereka, Kerajaan Allah hampir tiba kepadamu. Apabila kamu pergi ke sesebuah bandar dan kamu tidak disambut, kamu hendaklah keluar ke jalan dan berkata, Debu bandarmu yang terlekat di kaki kami pun kami kebaskan sebagai bantahan terhadapmu. Tetapi ketahuilah bahwa kerajaan Allah hampir tiba. Aku berkata kepadamu bahwa pada hari itu kelak, hukuman atas Sodom lebih ringan daripada atas bandar itu. Malangnya kamu, hai Korazin! Malangnya kamu, hai Betsaida! Sekiranya mukjizat yang dilakukan dalam kalanganmu dilakukan di Tirus dan Sidon, tentu sudah lama orang di situ bertaubat dengan memakai baju kabung dan membubuh abu di kepala. Pada hari penghakiman itu, hukuman atas Tirus dan Sidon lebih ringan daripada atas kamu. Hai Kapernaum, akankah dirimu ditinggikan sampai ke langit? Tidak, kamu akan dihumbankan ke neraka. Sesiapa yang mendengar kata-katamu mendengar kata-kataku. Sesiapa yang menentangmu menentangku. Dan sesiapa yang menentangku juga menentang dia yang mengutusku. 70 orang pengikut itu kembali dengan sukacitanya dan berkata, Ya Tuhan, demi namamu segala roh iblis pun menurut perintah kami. Yesus berkata kepada mereka, Aku melihat iblis jatuh dari langit seperti kilat. Aku telah memberimu kuasa untuk memijak ular dan kalajengking, serta kuasa atas segala kekuatan musuh. Tiada apa-apa yang dapat mencederakan kamu. Tetapi jangan kamu bersukacita karena segala roh iblis menurut perintahmu, tetapi bersukacitalah karena namamu tercatat di surga. Pada ketika itu, Yesus bersukacita dalam Roh Kudus, lalu berkata, Ya Bapa, Tuhan langit dan bumi, aku bersyukur kepadamu, karena apa yang kau rahasiakan daripada cerdik pandai, kau tunjukkan kepada kanak-kanak kecil. Ya Bapa, memang inilah yang engkau berkenan. Bapakku telah menyerahkan segala-galanya kepadaku. Tiada yang mengenal anak kecuali Bapa, dan tiada yang mengenal Bapa kecuali anak, serta orang yang terpilih anak untuk menyatakan Bapa. Yesus berpaling kepada murid-muridnya, lalu berkata secara sulit, Diberkatilah mata yang melihat segala perkara yang kamu lihat. Aku memberitahumu bahwa ramai nabi dan raja dahulu yang ingin melihat apa yang kamu lihat, tetapi tidak melihatnya, serta ingin mendengar apa yang kamu dengar, tetapi tidak mendengarnya. Seorang ahli Taurat datang dan coba memerangkap Yesus. Dia bertanya, Guru, apakah yang harus aku buat untuk mewarisi hidup yang kekal? Yesus berkata, Apakah yang tercatat dalam Taurat? Bagaimanakah kamu mentafsirnya? Ahli Taurat itu menjawab, Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dengan sepenuh kekuatanmu, dan dengan sepenuh pikiranmu, serta mengasihi sesama manusia seperti dirimu sendiri. Yesus berkata kepadanya, Betullah jawabanmu.
Berbuatlah demikian dan kamu akan hidup." Tetapi dia hendak membela dirinya, lalu dia berkata kepada Yesus. Siapakah sesama manusia itu? Yesus menjawab, Ada seorang dalam perjalanan dari Yerusalem ke Yeriko. Dia diserang oleh penyamun yang merompaknya dan membelasahnya sehingga setengah mati. Kebetulannya, seorang imam melalui jalan itu. Apabila dia melihat si malang itu, dia menyeberangi jalan dan meneruskan perjalanannya. Begitu juga seorang suku bangsa Lewi melalui tempat itu dan melihat si malang itu. Dia juga menyeberangi jalan dan meneruskan perjalanannya. Akan tetapi, seorang bangsa Samaria juga lalu di tempat itu dalam perjalanannya. Dia melihat si malang itu dan hatinya dipenuhi dengan belas kasihan. Dia menghampiri si malang itu, lalu membersihkan luka-lukanya dengan air anggur dan minyak, serta membalut luka itu. Kemudian, dia menaikkan si malang itu ke atas keldai tunggangannya dan membawanya ke rumah tumpangan untuk terus merawatinya di situ. Pada keesokan harinya, orang Samaria itu memberikan 2 keping wang dinar kepada tuan rumah tumpangan untuk perbelanjaan si malang itu sambil berkata, "Jagalah dia dan sekiranya wang ini tidak cukup untuknya, aku akan membayarnya apabila aku datang kembali." Yesus berkata, Antara 3 orang itu, siapakah pada pandangan kamu menjadi sesama manusia kepada orang yang dirompak oleh penyamun? ahli Taurat itu menjawab. Orang yang menunjukkan belas kasihan kepadanya. Yesus berkata, Pergi dan berbuatlah sedemikian. Yesus dan murid-muridnya meneruskan perjalanan dan sampai di sebuah kampung. Seorang perempuan yang bernama Marta menyambut dia ke rumahnya. Maria, adik Marta, duduk sahaja untuk mendengar pengajaran Tuhan. Tetapi Marta pula sibuk melayani mereka. Marta menghampiri Yesus dan berkata, Tuhan, tidakkah Engkau peduli bahwa adikku membiarkan aku membuat semua kerja ini seorang diri? Suruhlah dia menolong aku. Tuhan menjawab, Marta, Marta, engkau khawatir dan bersusah payah tentang banyak perkara, tetapi satu perkara sahaja yang diperlukan. Maria telah memilih perkara baik itu, yang tidak akan diambil daripadanya.